Assalamualaikum, welcome back to my channel. Okay, kepada yang baru jumpa channel ni, hai, nama ni Teacher Siti. Jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. Okay, hari ni kita nak buat video DIY daripada Eco Shop. Okay, kita beli barang ni daripada Eco Shop, tak semestinya kita guna untuk keperluan tu je. Kita boleh buat DIY and upgrade barang tu biar nampak lagi cantik, lagi mahal, lagi menarik. Okay. Kita rasa ni yang kali ketiga kita buat Eco Shop hack, mungkin lebih. Kita dah buat banyak video sebelum ni. Kalau korang belum tengok, korang boleh tengok. And yeah, hari ni kita nak buat berasaskan wooden frame tu. Kalau korang tengok dekat mana-mana Eco Shop, mesti ada wooden frame ni. Harga dia RM2.10 je. Kita akan transform dia kepada 3 barang, 3 DIY kali ni. Okay, kalau korang suka video macam ni, jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. Okay, without further ado, let's start with the DIY. Untuk DIY kali ni, kita ada wooden punya kayu ni, beli kat Eco Shop. Kita nak DIY sikit lah, bagi nampak warna colourful. So kita ada cat kat sini, and kita ada cat untuk mix dengan supaya dia hasilkan warna. Lepas tu kita ada bekas ni. Bekas ni just untuk tempat kita mix warna lah. Okay, first kita akan buka dia punya ni dulu. Okay, sekarang kita nak mix colour. Dekat sini kita pilih warna kuning dulu. Korang boleh mix semua colour and baru cat, ataupun korang nak mix satu-satu. Okay, dekat sini kita letak motion dia satu warna and yang lebihnya warna kuning supaya dapat hasilkan warna pastel macam ni. And lepas tu korang boleh last start mengecat. Okay, dekat sini kita buat dua layer sebab nak bagi dia nampak macam terang sikit and tak ada nampak warna kayu-kayu tu. First coat kita kena buat second coat kot, sebab nampak kan dia macam nampak lagi dia punya kayu-kayu tu. So kita kena tunggu dia kering sekejap, lepas tu kita cat untuk layer kedua. Okay, lepas korang dah siap cat semua hexagon korang, korang boleh lah tampal dia guna hot glue gun je, sebab hot glue gun dia sangat kuat melekat dengan kayu. Dekat sini kita pilih 5 warna. Warna pink, biru, hijau, purple dengan kuning. Okay, korang boleh pilih warna apa je yang korang suka. And korang boleh tampal ikut size ataupun bentuk yang korang nak lah. Okay, lepas tu next korang kena pasang balik lah dia punya penyangkut ni. Kita buat satu je kat sini. Korang boleh buat dua, kiri dengan kanan. Dah siap. Okay, untuk next DIY kita perlukan dua frame kayu ni. The first kali kita buka dia punya penyangkut tu dulu. And then kita perlukan ni, ni ialah kaki dia. Korang boleh beli dekat Shopee, dekat Eco Shop tak ada. Okay, yang ni sebenarnya ialah tissue holder. Lepas tu kita ambil ni, knob ni, beli dekat Eco Shop juga. Lepas tu kita dah spray warna rose gold. Lepas tu kita perlukan lidi ni and wallpaper. Okay, first kali yang korang kena buat ialah buang benda ni, penyangkut ni. Kita pakai handrail ni. Handrail ni beli dekat Mr. DIY. Okay, kalau korang tak ada handrail, korang boleh guna screwdriver biasa je. And then untuk tutup gambar depan ni, kita tampal wallpaper ni. Wallpaper ni pun beli dekat Eco Shop juga. Kita beli corak kayu. Depend dekat korang, korang nak tampal corak apa. Sebab dekat sini kita nak buat macam tema kayu-kayu gitu.
Dan siap tampal, korang bolehlah potong bahagian tepi dia guna pisau. Okey, lepas dah sampai siap wallpaper, korang letak tepi dulu frame korang. Korang pilih dulu kayu ni, dinding ni, korang pastikan tak ada yang macam buruk macam ni, korang buang. Korang pilih dekat sini dalam 12 pieces. Lepas tu korang ukur ketinggian korang nak mana. And korang boleh gunting kayu tu sebab dia senang gila nak patah. Okay, next yang korang perlu buat ialah korang hot glue gun kan lidi tadi tu dekat setiap hujung frame. Okay, make sure korang letak tu banyak sikit supaya lidi korang tu dia melekat kuat. Okay, lepas korang dah siap sampai yang satu frame, korang bolehlah tampal untuk kedua-dua frame. Okay, bila dah siap dia akan jadi macam ni. Okay, dekat sini kita nak tambah design macam silang pangkah macam tu sebab nak bagi dia nampak lagi cantik, lepas tu lagi kukuh kita punya lampu ni. Next, korang gamkan. Pastikan hot glue gun korang tu banyak supaya lidi korang ni melekat dengan kuat lah. Okay, lepas dah siap korang akan dapat yang macam ni lah. Okay, next yang korang perlukan ialah knob ni. Tadi ada Eco Shop punya tapi kita gantikan dengan yang ni sebab lubang dia lagi kecil and sesuai dengan lubang tissue holder tu. Okay, kita gam je guna hot glue gun dan biarkan dia kering jap. Okay, dekat bahagian bawah tu kita nak letak benda ni, kaki ni. Kaki ni kita beli dekat Shopee. Harga dia dalam RM3 lebih je untuk satu set ni, ada 4 pieces. Korang boleh guna skru yang dia bagi ataupun dekat sini kita guna hot glue gun je sebab senang dan cepat. Okay, lepas korang dah gam ke semua, keempat-empat korang terbalikkan dia. And lepas tu korang bolehlah gamkan ni kayu yang ni kat bahagian atas. Guna hot glue gun juga. Okay, ni ialah part last. Korang boleh biarkan dia macam ni, bentuk kayu atau corak kayu macam ni. Ataupun korang boleh spray ataupun cat. Guna cat macam yang kita cat tadi tu. Ikut warna favourite korang. Okay, first sekali yang korang perlukan ialah 2 pieces wooden frame yang jenis panjang macam ni. Okay, lepas tu korang buka dia punya penyangkut ni guna hand drill ni. And then lepas tu korang letak tepi dulu. And apa yang korang perlukan ialah hinges ni, beli dekat Shopee. Warna ada warna gold, ada warna grass. Brass, I mean. Okay, lepas tu korang perlukan bendalah ni. Ni yang lock dia. Ni boleh dapat dekat Shopee semua ni. Kalau korang nak link, kita akan letak Shopee haul video kita yang sebelum ni. Kita akan letak dia. Kita ada letak semua link barang-barang yang kita beli ni dekat dalam video tu, okay? And last sekali yang korang perlukan ialah wallpaper ni. Yang ni wallpaper dia agak tebal sebab dia spesifik untuk kitchen ya. Yang ni marble corak, kita beli dekat Shopee.
Okey, lepas korang dah tampal kedua-dua kotak ni, korang bolehlah ukur dia, letak macam ni. And ukur bahagian tengah untuk kita letak dia punya kunci lock tadilah. Okay, semua aksesori yang kita beli dekat Shopee ni korang jangan risau. Dia memang dah sediakan dia punya skru tu. And skru dia tu jenis yang kecil, sesuai untuk craft-craft macam ni lah. Okay, lepas korang dah pasang korang punya lock tu, korang pasang pula korang punya hinges ni dekat bahagian belakang dia. And dekat sini korang kena pandai susun and try and error lah. Okay, last kali korang kena letak dia punya ni lah, stand dia ni. Ni sebagai decoration je. And lepas tu kita ada cat juga dia warna pink. Tapi korang kena buat sebelum korang pasang semua benda lah ni. Walaupun barang daripada kedai RM2 je, korang boleh hasilkan banyak benda. Asalkan korang macam rajin lah. Okay, DIY kena rajin. Okay, tu saja kita punya DIY Eco Shop Hack untuk kali ni. Kalau korang suka DIY macam ni daripada Eco Shop, daripada kedai RM2 mana-mana, korang bolehlah tekan like and subscribe. Okay, please consider untuk tekan butang notification juga supaya korang dapat notifikasi setiap kali kita upload video baru. Okay, see you guys next time in my next video. Okay, bye bye.